Assalamualaikum semua, apa khabar semua? So malam ni, Bilas nak buat makeup look nikah. Siapa yang nak bernikah, nak tengok version mua Bilas, kena tengok. Yang penting, makeup malam ni Bilas nak tunjuk letup. Letup sugar. Ah, tu dia. Saya akan ajak buat kening. Manis-manis kening. Okay, kalau nak buat makeup akan nikah, tolong jangan warna color gelap. Okay, kening seeloknya pakai color-color yang light. Okay, kalau boleh pakai yang color coklat-coklat cerah. Okay, Bella ambil pen. Okay, Bella akan lukis bingkai dulu. Okay, tengok saya nak ajak buat kening kalau untuk nikah macam mana. Yang penting kita letak dulu kening cacat Betty Beauty ni. Kita nak bagi kening kita. Ah, saya nak bagi kening saya berbulu elok. Ni, tengok Bella nak tunjuk buat kening. Okey, untuk kening, angkat nikah lagu mana? Kita kenalah letak kening cacat Betty Beauty ni sebab kita nak bagi bulu kening kita tu natural. Ah, dia nampak bulu kening tu berdiri elok. Okey, nampak dah dia berdiri elok bulu kening Bella. Tu. Yes. Letak kening cacat Betty Beauty dulu. Okey, kemudian geng, ambil eyebrow pen. Okaya, saya akan ambil coat light. Okey. Bilas akan warna dalam kening Bilas. Bilas ambil coat light, okey, color coklat ataupun color brown yang paling cerah. Ha, warna je dalam kening ha macam Bella tunjuk ni. Tok soh duk buat bingkai-bingkai dah. Ah. Okey, saya warna sebelah lagi. Ayah ni version Mua Bilas. Star. Nikah. Apa cuba bayangkan aku nak nikah, aku make up lagu ni. Okey, ambil eyebrow pen ni. Warna je dalam kening ni, ikut balik warna asal kening hang tu. Ikut balik dalam dalam warna kening pula dah. Ah, dalam bentuk kening hang tu. Ah, ikut balik je. Yes, gang. Like this, gang. Ni, warna je. Yang penting kena letak kening cacok tadi Bella kata. Kening cacok ni yang nak bagi bulu kita berdiri elok, kita bagi kening ni. Haa, gitu. Ambil balik sikat kening. Okey, kita blend. Yes. Ah, yang ni cawang muda. Haa, kena-kena contohlah tak ada orang kata pemua tak. Tak ada tarikh kau kan? Tak available ke apa ke? Ah, makeup sendiri. Ah, tu. Ataupun nanti Bella makeup-makeup macam ni nak request dekat Mua pun boleh. Hai Mua, boleh dah makeup lala Mua Bella gitu. Ah, dia punya this look ni. Ah, saya punya angkat nikah ni. Wow. Sebab tu kena letak kening cacok ni. Bila kita letak kening cacok ni, kita punya bulu tu dia elok weh. Bella akan conceal Bella punya kening. Untuk buat makeup nikah ni, please, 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 gang. Tolong pakai color kening tu, color brown lembut-lembut je. Bau lawa. Jangan pakai color hitam lah nak angkat nikah. Nak angkat nikah ni kalau boleh biar nampak lembut je. Ambil concealer reform. Concealer reform ni memang the best in the world. Oi, the best in the world lah. Bukan best in Malaysia. Memang best gila, seriously. Okay? Ikut balik bawah kening ha. Concealer daripada Reefa ni memang meletup gila bila kita conceal kita punya kening. Ya Allah, gang. Tolong bubur banyak sikit lah. Start lah. Oi, kena concealer bagi elok-elok ni. Bagi elok-elok ikut kening ni. Apa dia? Apa je kan duduk panggil? Siapa nak duduk kening ni? Dia ialah jadi ke mana muka aku kat nikah gini. Lepas tu satgi Bella nak belik tudung, pakai tudung. Kita pakai tudung bawal lah, asyik shawl je. Ah, ini nikah nak pakai tudung bawal. Ni sajalah pakai color biru lah. Sebab lighting saya try dah tadi color putih. Lighting Bella sat dia cerah, sat dia gelap. Ah, lepas tu kena pakai tudung color ni. Okay, sambung. Ambil kening Bella.
Tu dia kena belak apa? Tu dia ha ni. Sebab itulah saya suruh concealer kening tu. Bila kita concealer, hangpa tengok sendirilah saya punya bentuk kening. Dan concealer Reefor ni, dia memang khas untuk kening. Dia memang cantik. Seriously. Okay, ambil a brush kosong. Okay, kita just dab. Dekat bahagian bawah kening kita ni, geng. Okay, dab macam ni, ha. Dab. Lagi tu. Oi. Ah, tu dia. Pasal apa kawan-kawan hang nak mikok tu? Abang dia pergi tengok kan? Like Mobilas tu. Mobilas tunjuk tu cara buat makeup mikok tu. Bagi eyeshadow tahan lama. Lagi pigment. Pigment ni eyeshadow yang tak berapa terang. Bila kita letak primer, dia akan lagi terang. Dia akan lagi terang. Elok tu. Okay, share this video. Okay, guys. Oi. Okay. Nak buat makeup nikah ni, tolonglah pakai eyeshadow yang lembut-lembut. Okay, saya tunjuklah eyeshadow yang lembut-lembut. This color. Okay, pakai eyeshadow yang color dia tak heavy-heavy. Okay, Bella tunjuklah. Untuk nikah-nikah, 1, 2, 3 elok. Ini elok. 4 pun elok. Color-color yang lembut saja, geng. Okay, jangan pakai color-color yang heavy-heavy. Kalau anda nak makeup ala-ala macam dengan Nora Dennis, Mira Filza. Pakai color-color yang lembut-lembut, geng. Janganlah ikut suka lah. Tapi kalau suka yang smoky-smoky, pakai je lah. Tapi kalau kita nak nampak half-half kita punya makeup, ikut cara Bella tunjuk ni. Base pertama saya akan letak color lembut-lembut. Coklat-coklat lembut. Okay, saya akan letak dekat soket mata. Tu. Geng, letak dekat soket mata. Sagi habis live, Bella akan tunjuk blade tudung. Allah. Okay. Ni color coklat lembut. Letak dekat area soket mata. Tekan mata rasa dalam. Letak area tu. Faham tak gini? Tu. Okay. Membulat macam ni. Okay. Eyeshadow pun. Eyeshadow pula dah. Foundation pun kena main peranan lah. Sebab kita pakai tudung color putih. Kena pakai sikit lah foundation yang shade dia color putih sikit. Ni, ambil letak dekat soket mata. Okay, blend pi balik macam ni, geng. Oi! Tu baru satu color. Okay, lepas tu Bella akan ambil color number 2. Color number 2 ni sedikit color coklat gelap. Bella akan letak dekat area soket mata juga. Tapi, bahagian hujung. Han tolong peringat. Tolong buka mata han. Ni, color gelap letak kau ni. Hai, pelamin tu jatuh sagi. Tu dia. Ambil color coklat gelap, letak area ni. Bella tunjuk. Nampak? Jatuh telur sagi. Tu dia. Yang ni saya nak buat kelopak mata nampak besar. Tu dia. Woi. Tu, make up ni angkat nikah ni. Version Mobilas ni. Oi, lagu ni karang ni. Nervous dah nervous nak jumpa orang mentua lagi ni. Oi. Okay. Bila Belas dah blend macam ni. Okay, kemudian saya nak ambil color shimmer. Ambil shimmer color putih. Letak dalam ni. Tu. Tu dia dah. Okay, Bella letak color putih weh. Amboi. Okay, letak dekat soket mata hang ni. Oi. Letak. Lupa nak pakai Q-tip color merah. Oi, tu. Ambil color shimmer, letak satu kelopak mata hang macam Bella letak ni. Okay, kita nak blend lagi. Okay, kita nak blend. Okay, ambil color. Blend balik hujung-hujung mata hang tu. Makeup ni lembut je. Dia tak heavy lah. Dia tak heavy. Dia segak je. Jangan lupa letak eyeliner.
je. Ambil eyeliner muak bilas. Okey, letak nipis-nipis je. Okey, saya akan buat bahagian depan. Oi. Oi, tu. Okey, saya buat sebelah lagi. Janji ekor kena ada. Hai, lagu habis lah. Hai, lagu habis dah kalau gaya lah nak pilih-pilih maksud pun. Ah, boy. Yes. Layer dengan mascara 1 minute miracle. Oh dia ni. Tu dia buku mascara 1 minute miracle. Sagi bila saya pakai bulu mata palsu kot natural. Allah Akbar. Cantiknya. Amboi pakai maskara pun pelatih dah. Okay, maskara 1 minute miracle guys. Wow, amazing, amazing, amazing. Ah, tu dia. Ah, yang ni nak bagi elok lagi ni. Ni, jangan lupa orange corrector daripada Rose Tiara. Kita nak tutup paru-paru kita yang gelap-gelap. Gitu. Ah, masuk-masuk. Oi, fotografer nak ambil gambar pula dah. Eh, sakitlah muka nak bertang ni tu nak ambil ni. Nak tunggu muka elok lagi ambil. Maju. Oi. Oi, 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 oi. Ni, kalau muka hang ada parut, muka hang ada dark circle, tolong letak orange corrector dulu, okey? Orange corrector color orange ni, letak dekat parut-parut yang gelap-gelap. Dark circle ke, kena letak, okey? Barulah boleh letak concealer, foundation, okay? Barulah coverage. Okay, diam-diam macam tu. Ah, gitu. Masuk dah ayat duduk tu. Jangan lebih duduk. Ah, tu dia. Kalut-kalut pun nak nikah pun. Okay. Okay. Ah, letak orange corrector ni dekat bahagian bawah mata. Ah, dekat parut-parut gelap kena letak. Ah, muka Bella ni parut gelap banyak. Merah tu kurang. Kalau kemerahan, kena letak green corrector. Nampak? Yang hijau ni untuk merah-merah di muka. Okey, yang oranye ni untuk gelap-gelap di muka. Blind. Blind, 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 blind. Aduh dia. Apa boy? Lah dah nampak retang di muka aku. Hang nak sesak. Ah, dia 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 dia. Janganlah bagi dab sampai hilang oranye tu. Habis dia ada oranye ni dekat muka kita. Now saya ambil letak atas dulu macam ni. Ha, senang. Okay, kita letak concealer daripada Trelux. Okay. Saya nak. Ha, letak lagi tu. Ha! Tu! Makeup nikah ni dia kena ni. Kena cantik-cantik lah. Weh, lawa weh. Meletup makeup ni weh. Ha, siapa yang nak nikah tu? Ha, kena tengok buat. Ataupun suruh mua buat ala-ala macam ni kan. Tu. Itu dia. Ah, letak concealer Trelux. Yes. Nice. Ah, letak. Oi. Ah. Itu dia. Okay, saya dek-dek macam ni dulu. Sikit-sikit. Dek sikit-sikit. Jaba. Ah, dek-dek macam selapis-selapis tu je. Sebab Zaki Bella nak letak foundation. Ah, so kita dek-dek macam ni sikit. Sikit je. Ah, janji kita dek bagi lecuk. Primer jangan lupa nak kena bubuh. Hai. Okey, Bella nak ambil foundation. Okey,
bawa masuk kat situ ke kita punya concealer ni. Oh nice. So memandangkan nak makeup Mika ni, I nak mix I punya foundation. Bila kita mix memang segar. Seriously. Siapa yang nak kahwin tu kan? Bilas kalau makeup pengantin, bilas memang mix, okay? Liquid and cream untuk foundation. Bau letup. Okay, saya letak foundation 1 minute miracle. Okay, bila tak jadi. Okay, RM38 je buat makeup Mika. Berbaloi jimat-jimat you all. Tanya. Okay, now bilas nak letak code light. Okay, foundation Okaya code light. Bella akan ambil colour putih lah. Bella nak mix cover killer foundation Okaya ni letup. Okay, code light. Okay, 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 okay. Hey, baju, hey, baju, baju ku. Oi, oi, cover killer foundation Okaya ni memang letup. Ha nak buat kat Nikon memang lawa. Sebab apa? Dia memang velvet, velvet. Mana tau? Dia baldu-baldu dia punya finishing. Mix together matter. Kena pakai bagi putih sikit ha. Sebab baju kita putih. So kita kena letak foundation yang colour dia cerah. Tagi dia helok lah. Celah-celah hidung jangan lupa apa. Oi, wow, letup. Mereka kahwin lah. Nikah dengan Pak Hang ni. Letak argan oil sugar gold. So Belas akan titik 5 titik argan oil sugar gold. Edition Muar Belas. 1, 2, 3, 4. 5 titik argan oil sugar gold. Dan sekarang ni dah boleh beli loose. Wow. Yang ni edition Muar Belas nak argan oil. Letup. Okay. So kita ambil semua. Okay, kita nak dab, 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 dab. Okay, tengok Bella dab ni. Ya Allah tu. Okay, Bella dab, dab, dab. Ya Allah, cover gila. Sebab tu saya suruh mix cream and liquid. Bila kita mix, memang cantik gila. Seriously. Wow, tu. Tolonglah prep muka bagi elok-elok lah. Jangan lupa letak serum semua orang ni. Selamat pengantin baru. Okay, bila bila Belas dek-dek dengan argan oil sugar gold tu. Wow, dia glowing lah, you all. Siap tolak naik atas sikit, sorry lah nak. Kena mix. Tak mix, dia biasa-biasa. Bila mix tu pengantin. So. Dia eloknya. Pakai span Belas pula senang. Oi tu. Okey, bila dia buat macam ni, saya nak shading hidung saya bagi mancung. Jangan lupa letak contour daripada Rose Tiara tu. Wait, seriously. Hidung hangpa memang nampak macam dengan leng lah. Dia punya pacok tu luar biasa. Ah, letak je shading Rose Tiara ni. Ah, letak begitu. Sagi dia elok, ya Allah segok. Tak tahu lah hidung aku memang nampak mancung. On point. Tu. Tu dia. RM79 untuk ada highlight dengan shading. Shading cream. Kena letak dia sebelum letak powder. Set powder. Ha, sebelum set powder. Tu. Lagi Belas akan double dengan shading bedak pula. Shading powder tu. So dia lagi. Wow. Mata shading. Ha. Ha, shading kat bawah mulut. Nak bagi mulut tebal. Ha tu. Okay. Dah, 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 dah. Cekong macam ni. Ha, dah, dah, dah. Sebelum letak bedak. Letak shading Rose Tiara ni. Sebab dia krim tau. Krim ni dia basah-basah kan. Dia krim-krim. Macam foundation krim lah. Lepas tu lah. Ni dia shading krim. Okay. So kita letak bagi dia bayangan. Bayangan dia hilang gitu. Gitu. Bella bukalah kelas ajak makeup. Ya Allah sis. Sekarang ni kan tak boleh nak buka lagi. Bella punya studio pun dah ada lagi. Dah hold lagi. Ada weh. Selamat pengantin baru semua. Shading cream rose tiara RM79 tapi memang lawa seriously. Percaya lah cakap Bella. Apa tengok Bella buat? Tu hidung ah. Ha?
Azim. The best punya shady cream. Murah gila, RM79 untuk dua side. Ha. Studio. Baru set bedok. Ha, loose powder kita pakai loose powder CPG. Loose powder CPG memang elok. Seriously. Set satu muka. Gua bawa mata lu. Ha, letak bawah mata dulu. CPG punya loose powder memang on point. Sebab dia lembut. Plus dia look kita punya makeup elok. Ha, kalau tak mau bagi mask, makeup kita lekat dekat apa mask, okey tolong pakai bedak, okey. Wow. Woo, itu bubuh satu muka. Okay, loose powder CPG RM59 ni tapi memang lama weh. Oh, dia gebulai macam tu. Tu. Yo, tu letak set dengan bedok CPG. Ya Allah, aku tak boleh lah. Bedok CPG ni memang on point. Okay. Sasa bila set tu hidup. Ha tu. Okay, bila saya pakai. Okay, I nak pakai bulu mata palsu kot natural. Bulu mata daripada Nani Kish, yang ni kot Maxtop. Haa, tu dia. Lawa gila, yang ni colour ni memang cantik. Yang ni punya bulu mata memang cantik, seriously. Bismillah bahay. Lawa gila weh. Wow. Okay, bulu mata Nani Kish ni memang cantik, yang ni kot Maxtop. Okay, bulu mata Nani Kish ni RM29. Sorry, RM29-RM28 macam tu lah. Okay, wow. Okay, so saya pakai. Pakai sekali dengan pengepit tweezer dia ni. Saat bila pakai bulu mata, Zan. Okay, kita bawa turun sikit. Yes, gitu. Amboi. Okay, yes. Yang ni Comet Talk ni cantik gila. Ha, nampak tak? Bila pakai bulu mata, lagi cantik. Ha. Kenapa pakai bulu mata? Baru dah nampak lain, weh. Bawah mata bila saya akan ambil eyeshadow sorry, untuk bawah mata bila saya akan letak color nude. Okay. Oh, tu dia sengat dah guru ni. Okay, so okay, letak bawah putih dah. Nude dah. Shimmering punya eyeshadow bila saya akan letak satu bawah mata bila. Tujuh bilang.
apa? Belas, kos belas kan? Di sana kan? Servis belas tu. Okay, so now I nak pakai blusher Sri by Belas. Tu dia. Okay, kita mix together, Meza. Senyum. Lagi tolong pakai tudung mama kalau putih kan? Ha, pakai inner mama tu putih tu. Bila pakai bawai hari ni, bawai. Lama tu tak pakai nasi minyak tu. Aduh, rindu pula-pula. Okay, saya letak blusher. Untuk blusher angkat nikah, seriously, jangan pakai yang merah terang tau. Just pakai colour peach-peach. Colour yang tak bold. Tentu. Ha, kita buat lain sikit. Bawah mata kita tak payah letak mascara. Selalu pakai mascara. Okay, now lipstick. I nak pakai colour ni. Eh, hey, dia dah buka ini. Putih ni mana? Kalau I nak pakai tu, jom. Tak, okay. Okay, I nak pakai inner daripada Duchess. Oh, lawanya. Okay, inner daripada Duchess, you all. So, dia senang. Nak pakai tudung ni. Habis dah. Tinggal nak ni je. Nak pakai lipstick je. Tinggal pakai lipstick je. Dah lah ada paut satu tu. Sat. Bila nak letak tangan sat. Highlight sikit. Aku kena nak angkat sini. Oh dia. Oh, ui lawa je. Ni betul-betul nak kena ikut ni. Okay. Kita nak pakai lipstick dulu. Sat nak bila pakai lipstick dulu. Sat bila pakai lipstick dulu. Kita go subang dulu. Oh gitu. Okay. Oh. Okay, so kita pakai color yang color lain sikit. Tak mau pakai color pink lah. Tak mau pakai color pink. Jangan pakai color pink. Allah, terlondeh pula aku punya tudung. Nine, I'm at lip gloss. Yeah. Nampak terawak timbul satu. Ay. Terawak timbul satu pun. Tutup balik. Sebab tu highlighter ni tak boleh letak kat dekat jerawat-jerawat. Kan rambut matang tak buh ke? Tak buh. Kita buat lain sikit. Selalu kan rubuh kan? Okay. Dia macam ni. Okay, macam ni dia hipster sikit lah. Shawl tu. Okay, Sat. Yang ni kita nak boleh nampak dia macam ada aksesori-aksesori sikit. Ha, buat tema bilas ni cantik. Bella letak-letak macam ni je lah. Sagi Bella nak shoot lagi, Bella buat lagi. Dia nak ambil lagi. Oh, lawa. Eh, hey, bunga. Tak ada bunga fresh-fresh. Tak ada bunga. Sagi lah Bella otot-otot lagi. Okay, oh, tak.
lawa. Start spray dulu dengan setting spray Okaya kita nak lock. Okay, kita nak lock kita punya makeup. Wey, aku rasa tak berapa segak lagi kita punya bill ni. Okay, sat, Bella try buka ya. Ah, yang ni cantik. Yes, yang ni looking. Oh, yang ni lawa, yang ni lawa. Serius. Wow. Oh, yes, yang ni lawa. Lancup yang ni. Okay, nice. Cukup ya? Ah, yang ni lawa. Okay, so kita olah sikit. Kita letak di bahagian tengah-tengah ni. Ah, half, half. Ah, buat half cantik yang ni. Oh, lawa eh. Masak lagi bila hijah lagi. Contoh-contoh dia.